あら。どこで曲がり？ぐるぐる。Mesej ku puang. Hey. Awak dah bak. Duk duk duk. Harus sigaret. Oh, biar bak mau hidup sigaret bagus tu so. Ah, pong mesti siap mangat kena aku dah mangit. Tolak di dupet kah? Tolak, tolak bak. Cuba lah, bila bak kita sebelum ni ada lah bak isi ni. Alah, hail macam mesin open. Lain deh. Ah. Joko bok jok jok. Napa lagi bang? Aduh kare joku. Terima kasih masih garut bang. Lagi bang ide aja ada bang. Ih mana? Jadi jadi. Aku pula abang idor bang ide sigar. Oh, aduh lagi hari jadi boy. Aku tasi hebat lama. Lama tak kelelap. Tadi kok lah. Aldi kan boleh cuba ubat leleli datui dah. Lapor saja lah lalai lah. Tapi terima kasih dok. Bah, bah olok bayar ubat di lelen datui dan lingkau pakai. Berfungsi dah pelayan dah. Ya Allah, cuba saja lah dah. Tapi berfungsi dok. Cuba baca lonton lekut pakai ubat lelen datu, cara biar si puspi datu aku. Abis ini baru on batu siya ubai, cusep jolo lelayan lono, cuba jolo buah, patai jolo ni. Ingat nih jam berapa nih kita pergi? Oh lo, sakit naik meta, nggak sabar lagi aku beb. Sabar majalah hotong, tekinnya kemeta. Tahu lah kau kan, aku kan suka selfie. Tengoklah Facebook sama IG ku, postingan-postinganku. Biar ku kasih tahu nanti sama kawan-kawan ku yang di Jakarta. Oh lah memang, cocok deh. Patidak mau dongan-donganmu, tebetong, tertarik doh halik, seru halik itu son. Itulah, makanya cepatlah kita pergi, nanti entah hujan, lunturlah bodak. Tahu lah kan. Lagi perawatan aku, yang mahalan ku boleh budak kini. Oh, lama dah. Alah, si puspi dah dulu mati, mau. Son baraku kesempatanku. Lekup jolo pakai ubat di tak biar ade. Cuba mau jolo, bah. Bisa. Mari, Andi. Satu kombri nak kena nih. Mate, rosoi di hode pe. Ma pendek, pokok tinggal tekon. Rosoi balik aw, beti hora, aku jatuh cinta hotu awal, aku jatuh cinta hotu awal. Beradian wajah serba, oi, halah, jangan wah, wah lesek busai apa bandang lalu, busai. Bolehlah apa pandanganan daripada si puspita. Alah, lo jalan lo lagi kodak-kodak jari. Astagfirullahaladzim. Aku, raju adullah, suruh lo jalan lagi kodak-kodak. Upala-balakku berakulah suruh lo jalan lalak. Alah, Fatima pun beli lak borul. Suruh bapak dapat, luk pala main baik ku dia, puspita. Suruh tayak pemilut ku, Allah, Allah. Oh, kan itu lah ubat tidak. Biar ada lah cara lah. Idokon lidah tu lah. Membeli ubat tu lah.
Emak. Capu-capu hon. Enggak ada. Kalau doca naik hon bae tubuh ini ya pusa-puskot. Oh, on icaku hon. Olo dak? Olo. Baru on bae tubuh ini bae. Olo. Bila perlu nararai patidau tu sia. Apa le bebe? Jadi dak, jadi. Oh, gitu ba lah ba. Oh. Saya dah pilih ubat tidak. Oh, dah lebih. Dan dokoli ya telur liburung hantu Mister Sikoli dah pula salah awi. Oh, salah dokol dah Mister Libat dah teh lagi Mister Sikoli. Oh, ke baju lubah selalu baldu hucu bang tak biar lek si dia biar lek alah dia dah ada baru lalik kujar-kujar ni. Bolo lawi go carala. Only ya ibail tu boi libai. Illa lillah liya. Kok la dihapus betu boi libon liya. Baru ol kita kuhor. Oh, baru ol igolong li. Suli ro go lawi go. Kalau salah pilih orang gutaib dah olak buru yon. Oke bang tabola, naik pola berbaca. Tapi ujung bawa jolo dah. Di dokon lidah tu. Puh, puh. Semoga berhasil. Puh. Buang. Oh. Bukan apa bang? Oh, tunggu lah nak kano. Empat bulan gua nak ke pasir itu tak mungkin. Dia doa tele. God. Di mana sudah dia having ni? Jok kumpul kat California, mana abis buat lo ke sana doh? Allo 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 allo. Abu si Juli lo kasih sana. Jadi apa bang? Sen malu betul lo sih. Oh, batak ni sih ni. Allo. Om mau jauhin don, sepanjang kubi don om mak. Jadi saya yang jual bawang. Anggun ini nih hepeng nih buang nah buat saya pokoknya 4 bulan mah pasti udah nunggu atak sadar keranjang. Sadar keranjang. 4 bulan kurang. Masih bang. Kadang lalu ada 10. Mana lalu ada 10 marmara di minum ni. Utang kok. Jadi dua lagi. Lah mati dia wang lewat kan ulekan bagas di dawalan tu. Oh, kan je. Dia lawan lagi buat cuba ubat tu. Ah. Te sebeli pada wang dah. Tu mampan tu nya. Lah bodoh betul. Ombak cuba onan bang. Aku ndong dulu unduk-unduk sialah baru lalu. Kamu nak tikor saja orang nak lalu. Alah alah alah. Alah aku lek unduk di baru tu mampan ubat di. Tu jajar. Jadi mati wang dah. Jadi puang, alah alah. Nah, nganting bertongin di. Ya Allah, sangat lemin ho. Ano tong genting do? Sarar do ipus pita. Nakin balik ko do on maganting lalo ho. Genting pokoknya genting. Musim anak muda yang dibayar. Apa jadi bujing-bujing alik giat masih ya? Oh sama anak antik kuih dan di. Naganting matuk awang dan api. Tung atas Korea, wili minhu mau pas. Kita. Usah dugang gua aku. Sadar doh, ini kini balik kodo. Oh, pas kita. Jangan kita dek. Ayo bang, kemana pun abang pergi, saya ikut dari pun. Ayo bu. Ya. Oh, Puspita tu dia doh. Nak ini kita dekat bermaya. Asla, jangan ganggu aku. Kita. Awas.
tau si Puspitay. Namar to sa ngabiyay. Nagkin na do raiya. Ibaling niya doon. Tangutri pe aja kia maraiya. Uis! At si kulup na bang artiawan bi. Ete mahudok kan uday. Maadong hulalat yag katoluan.